Mak kiamat tu. Orang bodoh le. Bawa. Oh, tak dapat. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه أجمعين وبعد قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في دارنا. دواجه بسم الله الرحمن الرحيم ثم يجب له تعالى سبع صفات تسمى صفات المعاني وهي القدرة والإرادة المتعلقان بجميع الممكنات والعلم والمتعلق بجميع الواجبات والجائزات والمستحيلات والحياه وهي لا تتعلق بشيء والسمع والبصر المتعلقان بجميع الموجودات والكلام الذي ليس بحرف ولا صوت ويتعلق bima yata'allaku bihil, yata bihil ilmu minal muta'alliqati mut syukur kita Allah subhanahu wa ta'ala limpah kurnia dia anugerah dia semata-mata ihsan dia bila ihsan dia masih memberikan kesempatan pada kita ada atas alam ini, bumi ini Alhamdulillah limpah kurnia dan ihsan dia semata-mata juga dapat kita Islam melalui Islamnya mak ayah kita tanpa ada sebarang kita usaha dapat iman Islam alhamdulillah dengan limpah kurnia dia juga dia beri kita ada kebolehan untuk jauhkan maksiat alhamdulillah limpah kurnia dia juga dia buka kami hati kita untuk kita nak terus belajar memahami perjalanan agama ni alhamdulillah limpah kurnia dia dia buka kami tu hati kita kesedaran yang amat tinggi untuk ikut perintah ilahi dan kasih pada nabi alhamdulillah limpah kurnia dia juga diberikan kita kesihatan kelapangan masa kesempatan boleh hadir uh, solat subuh berjemaah, berada pula majlis yang sangat mulia ini untuk kita meneruskan bacaan daripada kitab Matan Ummul Barahin insya-Allah sambungan kita kitab kita pakai terjemah yang jawi ni lima jadi muka surat tak sama kalau tengok masing-masing punya kitab yang kita pakailah di matan dia kata dia summa yajibu lahu ta'ala sab'u sifatin tusamma sifatil ma'ani asal terjemah kata dia kemudian wajib bagi Allah Ta'ala tujuh sifat dinamakan dia sifat ma'ani insyaAllah kita nak sambung ni ni sebah angka ni sifat ketujuh ya pasal kita dah jumpa enam yang satu daripada ni antara istilah dipakai nafsiyah. Ada lima daripada dia dipanggil salbiyah. Jadi kita nak sambung ni tujuh lagi campur dengan enam jadi tiga belas. Selesai dengan tiga belas mengikut keadaan puasa sehari. Kalau dua puluh nanti ada satu lagi jumpa selepas ni insyaAllah. Atas namanya dipanggil sifat ma'nawiyah hmm. jadi kita nak sambung ni atas namanya dipanggil sifatul ma'ani sifatul ma'ani itu yang dia kata wajib kemudian selepas pada itu tujuh lagi sifat dinamakan atas nama grouping sifat ni dipanggil sifat ma'ani yang lepas lima tu dipanggil sifat salbiyah salbiyah Hmm, tujuh tu sedia maklum kan kita tak asing kalau kita biasa belajar. Kalau pelik pun tak asing belajar dengarlah. Itulah kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Hmm. Pertama kita ambil uh, istilah sifat maani ni sikit. Berbeza dengan yang lepas kita belajar atas nama sifat salbi sifat salbiyah yang ni sifat ma'adin sifat salbiyah makna fokus besar dia dia lah satu kaedah satu format disusun oleh ulama kita yang pakar dalam ilmu ni supaya tak tergelincir kita faham bahas apa yang sepatutnya kita kena intiqat pada zat Allah Ta'ala Maksudnya Allah Ta'ala zat dia Semestinya bukan macam zat kita. Saya dia Khalik, kita makhluk. Dia ilah, selain pada Allah bukan ilah. Jadi ciri besar kita nak kena faham tu antaranya faham makhluk, kenal makhluk. Makhluk dengan ciri makhluk. Allah tidak akan ada sifat makhluk. Paling besar sekali yang tak ada pada makhluk, yang sabit pada Allah Taala dan dia adalah yang kedua setelah kita sabiqkan wujud Allah masa wujud mesti wujud zat Allah tentulah yang tak dapat tidak kita kena bahas macam mana dia boleh wujud tu yang jubur kidam baqa mukhalafah lil hadis yang binafsi wahdanya yang lima ni dia sebagai satu kayu ukur untuk jangan tersilap kita faham pada Allah Taala Uh, khasnya dari sudut sabit zat sabit sifat dan tentulah di atas tak ada mampu kita tak ada keupayaan kita nak mengenal hakikat zat dia maka disebut oleh ulama sempadan-sempadan yang kita kena faham molek-molek faham elok panjang nanti jumpa ke depan sekali lalu kita dah sebut supaya atau agar tak salah faham kita ...tentang apa yang kita nak sabitkan Allah ni... ...sabit dia, wujud dia adalah wujud zat dia. pasal zat dia... ...tak akan ada siapa di kalangan kita ni... ...boleh ada keupayaan untuk memikirkan zat dia. Bahkan atas... ...kebolehan dan kelayakan... ...jangan kata kita nak memikir zat Allah Ta'ala... Tak ada keupayaan kita nak memikir Keupayaan zat makhluk pun kita tak ada Kalau ada pun hanya pada sangkaan kita Kita kenal hakikat zat makhluk Tapi sebenarnya tak kenal pun kan? Hanya berdasarkan tanggapan, anggapan, sangkaan kuat Lagi pun dah lama dipakai rekaan orang macam ni Yang tu saja kita boleh mengenal Keupayaan zat kita siapa diri kita, zat kita macam mana pun kena kenal supaya jangan campur aduk fahaman uh, makhluk ni kepaham ketuhanan se so Allah dah kata dia ilah paham pada la ilaha illallah mestilah takkan ada apa-apa pada dia ciri-ciri kekurangan khasnya tiada kekurangan dalam bab ketuhanan manakala makhluk pula makhluk ni dah kata dia makhluk makhluk takkan ada sifat ketuhanan sama sekali ada pelajaran panjang nanti jumpa insyaallah bila makhluk takkan ada keupayaan untuk jadi ketuhanan sama sekali tentulah segala apa yang ada pada makhluk ni menyalahi sama sekali daripada sifat ketuhanan Allah kalau dia ada hakiki ada ada sedia ada yang kekal kita asal tak ada ada pun baru ada ada pun ada binasa jadi asal nak sebutnya kita belajar yang lepas salbi ni untuk ada satu kayu ko jangan tersilap faham pada zat Allah Ta'ala dan fungsi dia menafikan menidakkan menyahkan daripada Allah Ta'ala apa yang tak sepatutnya dipaham pada dia mustahil ada permulaan itu yang kidam jadi maksud daripada kidam baqa mukhalafah hawadis qiyam bi nafsi ni maksud dia ialah menidakkan perkara tak sepatutnya kidam sedia Abu maksud tak ada ni yang tu mesti faham prinsip ilmu macam tu mesti erti kidam baqa terjemah kekal Abu Mazud kekal tak ada akhir saya suka jekah tu pasal nak ambil faham salbi je Mahal tu sunahnya faham tu. Duduk kidam, baqa', mukhalafah lil hawadis, menyalahi segala baharu apa maksudnya? Tak serupa dengan baharu. Ha, dengan baharu. Qiyam bin nafsi, berdiri sendiri. Apa maksud berdiri sendiri? Tak ajak pada tempat, tak ajak pada yang menjadikan. Ada dua makna itu. Kita dah berhenti. Qiyam bin nafsi, wahdaniyah. Uh, asa terjemah satu tunggal apa maksud tunggal satu tak berbilang, tak berbilang macam mana tak berbilang bab zat tak berbilang bab sifat tak berbilang bab afal tak berbilang bab milik banyak orang jumpa jadi uh, pemahaman makna macam itu dia dipanggil sifat salbi atau makna fungsi dia menafi fungsi dia menafi perkara tak layak mana dia semua mana Tak, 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 tak hmm. Macam mana kalau sikit pandangan bahasa salbi ni Tak mana Botak, tak ada rambut Rongak, tak ada gigi Rompong, tak ada hidung Boleh, itu Kudung, tak ada tangan Ni padam, tak ada cahaya Kan Pakai pi lah. ada semasa yang ada kan gelap tak ada cahaya kan itu sesat tak ada hidayat jadi faham itu menafi apa yang tak sepatutnya dia dia ada makna tapi makna dia mana mana dia tidak mana dia tak ada eh? kan ada oleh Masya Allah apa hikmah ni tak tahulah saat ada saat tak ni makhluk Makhluk... Depan kita kita tengok makhluk... Dan kita pun makhluk... Jangan tak sedar tu Tak sedar kita makhluk ni... Bahaya so... Bila kita makhluk sedarlah... Ni hidup ni macam mana? Alhamdulillah Allah hidupkan aku pagi ni... Dia hidupkan aku pula... Dalam kena iman... Alhamdulillah tu yang diajar... Doa oleh Rasulullah... Antara lapar lapas disebut... Apa dia? Asbahna ala fitratil Islam... Wa kalimatil ikhlas... Uh, wa kalimatil ikhlas wa ala dini milati abina Ibrahim hanifan wa man kana minal musyrikin antara benda-benda yang diajar untuk kita sebut pagi-pagi lagi apa dia asbahna ala milati islam wa kalimati ikhlas kami ni pagi-pagi ya Allah kami sebut kami ni islam kami ni di atas la ilaha illallah engkau saja ilah kami ni makhluk ni hidup ni engkau yang hidup dengan kami cuma kita tak dapat syarahan macam tu eh, kot, tu masalahnya eh. Kalau kita hidup memang kita dengan sedar macam tu Kita bercakap tu dengan sedar macam tu pada Allah Ta'ala Iman besar tu Satu Kalau kita istilahnya Belum sedar atas nama iman Yakin, tasdik Membenarkan, mengiyakan Full precaution kita pada Allah Ta'ala sekali pun Sebut saja Apa bahasa lainnya Ungkapkan saja Sebut je Kalau zikir pun lepas wirid semayang La ilaha illallah Tak ada yang mana dalam hati pun Mengantuk je Lali je Sebut je Maksudnya apa? Sebut ni adalah salah satu sebab Daripada mulut boleh jatuh ke hati Memang macam tu Ulamak kita sebut Satu kita baca kitab Baca ikut Maksudnya apa? Sebut aja dulu Maksudnya apa? Daripada sebutan tu boleh jatuh ke hati Memang macam tu pun Kita belajar CP matematik ni macam Dua kali dua, empat. Dua kali tiga, enam. Dua kali empat, lapan. Mula-mula wada-wada macam tu lah. Okey. Tiga kali tiga, sembilan. Tiga kali empat, dua belas. Lima kali lima. Haa, ah, payah macam tu. Lima, sepuluh, lima belas, dua puluh, dua lima, tiga puluh. Haa, tu macam bunyi main nyor nyorok sikit. Tujuh, empat belas, dua satu, dua lapan, tiga lima, empat dua, empat sembilan. Haa, ah, cerita apa tu? Nak belajar, memula hafal, hafal. Lama-lama, Oh, bo pa bersip. 5 45. 9 x 7. Oh, selo sikitlah yang slow tu. Kan? Hmm. Tapi mula-mula apa? Mula-mula. Mula-mula apa? Apal dulu, sebut dulu. Lepas tu baru boleh berakal kan dia. Tu pun ada yang tak ada akal lagi. Walaupun dah lama sebut, sama kat ni. Macam mana pun sebut dulu. Jadi saya nak cerita salbiah tu. Cerita salbiah tu. Salbiah tu, salab tu. Kidam baqa mukhalafa lil wadis min nafsi wa daniyah. Lima ni atas nama dipanggil sifat adamiah. itu pun kita ada sebut sekali lalu. Cuma ingat tak ingat, faham tak faham, boleh memori tak memori, hadir tak hadir, dobit tak dobit, tulis tak tulis, itu lain hal. Dengarlah. Tak datang cara tak datang, datang cara datang, dengar cara dengar, ngantuk cara ngantuk. Mesti tak, mesti. Kau tak bila nak faham dan kita pun jangan tak sedar antara prinsip belajar bukan dengar sekali je faham lah lepas tu aku tak mau dengar dah bukan macam tu tak jadi try nak tanya hak ngaji tadi memang kalau tanya lagi lupa pula tak faham dah masuk dengan ngaji dengar faham macam boleh telan semua rupanya belum jadi darah daging lagi belum lagi belum lagi baik uh, apa yang saya nak sebut sebenarnya saya nak syarahkan makna tu jadi yang lepas salbi saja sedikit ulangan salbiah tu apa bukan salbiah nama awek aku nama jiran aku nama makcik aku Bangah aku kan gua-gua eh? tu menyambil baik jadi kita nak belajar ni makni jadi saya nak sebut fokus tadi sifat salbi atas nama dia nama lain dia dipanggil sifatun adamiyah pasal apa sifat adamiyah pasal dia bukan realiti ada Nisbah sifat dipanggil sifat pasal kita nisbah kan. Sifat itu ke Allah Taala. Allah sifat kidam. Allah sifat baqa. Allah sifat mukhalafah. Allah sifat qaim min nafsi. Dia wahid. Dia ada sifat wahdaniyah. Ai eh, mansubun ila ila al-wahid ila al-wahid ila wahid. Ila wahdaniyah dia mansubun ila al-ahad ila al-wahid. Nisbah disbi dia kepada wahdan jumpa nanti pelajaran tu, insyaAllah uh, nisbah pada dia jadi uh, asal nak bicara dia bukan boleh dilihat kidam, bukan boleh lihat bakok, bukan boleh lihat, dia bukan benda ada dia adalah satu bahasa untuk menidakkan apa tak sepatutnya kalau nisbah bahasa Melayu menidakkan ni dia ibarat macam, tu yang saya kata buta, apa maksud buta? tak ada penglihatan kita tengok orang buta bukan tengok orang buta kita tengok dia ni tak ada penglihatan bukan tengok orang buta dia tu dia faham tak saya sebut kan dia ni rongak bukan nampak rongak dia rongak kalau dia nampak pasal rongak ni apa rongak pun tak tahu tak saya dengar Melayu apa ni Jepun ke apa rongak apa rongak tak ada gigi. Kita tengok tak ada gigi tu bukan tengok ongak tu. Ongak mana boleh tengok? Ongak bukan benda ada. Kudung apa kudung? Ah ha, tak ada tangan bukan tengok tangan. Tengok tangan tak ada tu. Tengok tangan tak ada bukan benda ada. Benda tak ada satu panggil kudung. Ha, boleh. Takkan saya nak isyarah jerit-jerit kot tu kot. Ha, tapi jaga ada ha, orang tak faham walaupun dah cerita macam tu tak faham lah Pening lah Pening lah you ni tak faham Sikit lah kan Usik <tip> itu Tujuan nak sebut tu Rongak, kudung Tujuan macam apa? Nak memahamkan prinsip bahasa Prinsip yang kita sebut tu Tujuan fokus dia Adalah nak menunjukkan makna Mana tak ada Mana tak ada Dia botak Saya botak ni Eh Okay, eh, tak nampak lah. Eh. Botak. Apa maksud botak? Ha. Jadi botak tu apa? Botak tu tak ada rambut tu. Botak. botak? Kalau tengok botak, bukan tengok botak. Tengok apa? Tengok tak ada rambut tu. Bukan tengok botak tu. Orang-orang kan? Tengok dia ni mati. Apa maksud tengok dia mati? Tak ada nyawa. Ha. Boleh kan? Dia ni bodoh, bodoh. Ada tak ada ilmu. Bukan tengok bodoh tu, tengok tak ada ilmu tu. Tengok tak ada ilmu, ha? Tengok tak ada ilmu, tak ada ilmu kau boleh tengok. Ni bukan benda ada. Ah ha, benda yang tak ada macam ni ni. Mana yang kalau kita sebut satu kalimah, fahaman maksud yang dituju adalah menafi benda tu pahaman dia dengan mana tak ada orang tak ada gigi, rompong, tak ada hidung buta, tak ada penglihatan bujang tak ada bini, mandul tak ada anak. Ha. Oh. Itu kan bunyi dia. Kan? Sorry saya nyanyi bahasa-bahasa tu kasar sikit, sorry eh. Uh, apa nak sebut? Ah, uh, tu nampak saya atas nama dia Salbi, atas nama kategori bahasa dia, group macam tu. Yang tu dipanggil sifat adamiyah. Sifat yang kalau kita sebut dia dia menunjukkan melazimkan daripada dia uh, nafikan ma sadaqah dia itu bahasa Arab dia menafi dia benar menafikan perkara yang tak sepatutnya ada pada dia yang tu kalau disebut oleh orang Taala sifat sifat yang tak sepatutnya pada dia tapi fokus dia mana salbi itu mana dia tidak di sifat tak ada okey sifat mana dia lain langsung daripada sifat salbi lain langsung pasal apa lain langsung pasal sifat mana ni macam mana sabit zat macam tu sabit sifat macam mana sabit zat Zat tu ada, sifat tu mesti ada Atau nama lain Sifat mana dia ialah sifat subuti Subuti Dia bukan sifat adami ya. Tapi dia sifat subuti ya. Subut, sabit Mana sabit ha? Ada, memang ada Sabit tu Bukan sabit obot tu Sabit lah awak disabit yang kesalahan. Maksudnya sungguh-sungguh kena. Untuk sabik sabit kesalahan. Jadi kalau kata sifat ma'ani ni maksudnya apa? Sifat ni memang sungguh di zat. Memang sungguh macam mana sabit zat macam itulah sifat sifat ni. Ha fokus sifat ma'ani ni nak menunjukkan sifat tu memang ada di zat. Macam mana sabit zat macam itulah sabit sifat. Seolah-olah sifat ni ialah zat. Tapi sifat ialah sifat. Zat ialah zat Dari segi tarif Itu pun ada bahas ya. Cuma Atas permulaan belajar ni Nak faham Saya nak syarahkan Fokus bagi faham Makni apa dia Itu je Memang ada level-level belajar eh. Saya kalau saya belajar tu Guru saya tak syarah dah tu Buat apa hmm. Ha Mereka dengar cemui lah Aku nak ajar lain eh. Belajar sifat makni ke Hmm jadi asal saya nak buka nak cerita sifatul ma'ani nama dia lain sifatut subuti ya sifatut apa maksud subuti dia lah sifat yang sungguh bahasa lain sungguh tu nya macam mana sabit zat macam itulah sabit sifat macam mana sifat tu qadim macam itulah zat tu qadim terbalik saya sebutkan macam mana zat qadim sifat ma'ani ni qadim macam mana hakiki zat Allah Ta'ala ada macam itulah hakiki sifat Allah Ta'ala ada sifat apa yang macam itu tu sifat macam ni kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam atas bahasa nama sifat kudrat apa masuk kudrat ni sifat macam ni maksudnya sifat kuasa ni memang ada sungguh di zat Allah Ta'ala macam mana sabit zat dia macam tu lah sabit kudrat dia ha, Boleh? boleh. Ha, bagi boleh faham level Ma'ani dengan salbi, Salbir Ngaji ni mula-mula ni lah susah Dah faham, paling seronok faham Itu lah Sebab kita belajar macam ni nak faham orang ta'ala Nak kenal orang ta'ala Belajar paling seronok Sekali adalah belajar Kenal orang ta'ala benda paling sedap sekali di tamu bumi ini adalah sedar Allah Ta'ala dengan lelok ayat kalau tak ada benda yang lain yang paling sedap tamu muka bumi ini selain benda sedar Allah Ta'ala Allah Ta'ala tak hantar Nabi yang Rasul datang Nabi Rasul datang buat apa? nak ajar apa? Ajar makan, ajar minum, ajar bini eh? ajar tempat tinggal ajar apa? ajar pangkat ajar kebesaran eh? ajarlah ilah ilah Paling besar sekali bila kita boleh sedar tu Allah hidupkan aku alhamdulillah. Tinggal dua hari tengok, wui, tak, tak ada lah Tak ada dah belongok depan tu. Belongok depan ni pun tak ada dah. Alhamdulillah. Dua hari ni. Kalau 20 tahun tinggal tak tahu apa benda tu. Sajalah tu. Berubah alam ni berubah kan. Siapa tengok pula jadi elok macam mana yang dirancang macam mana. Alhamdulillah. Tengok kayu kat belakang. Cok. Cok. Cok boleh so, dia orang kata kayu apa kan uh, cuma lawa-lawa luruh je potong tu masya-Allah maka masuk kilang tapi potong lawa je la haula wala quwwata macam mana Allah Taala bagi kecerdikan pada manusia bagi akal gitu yang cerdik siapa Allah yang pandai siapa Allah manusia ni laluan nak tunjukkan pandainya Allah Taala alim alam ha. Uh, dia fa'alul lima La ilaha illallah. Saya tujuan saya nak cerita apa ni? Paling best sekali antara kaum ini kenal Allah oh, Tengok makhluk kenal Khalik makhluk. tu paling best sekali. Tengok makhluk kenal Khalik makhluk. Tengok budak kenal pak dah. Ni pak hang macam ni. Ni mak hang macam ni. Tengok tengok anak kenal mak pak best. Best pergi tempat kena yang ni asal usul kampung ni luat ni asal dia macam ni ni macam ni asal ni ada tok guru dulu macam ni macam ni macam ni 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 oh best tak kalau kena macam tu oh kena tengok pakcik dolah ni pakcik dolah ni orang temelung temelung ni mak dia dulu belah ni belah ni kalau saya sebut pula pakcik dolah ni tengok kena ustaz ni mak saya seorang-seorang tok bapak saya ustaz kena contoh lah macam ui kepegun kita oh nak cerita apa? Yang ni bukan kenal makhluk. Kenal siapa? Allah yang jadikan Allah hidup dengan aku. Bukan susah pun. Eh tapi jaga. Ya, Ada ha, orang tak boleh kenal eh. Ya? Tak boleh kenal. Saya nak cerita apa? Paling seronok hidup dalam komun ini kenal. Ya? Makan tak seronok? Makan. Seronok sekejap eh. Ya? Ha? Bila lapar je ya, seronok. Penyakit tak. Sedap pun sini. Takkan masuk lidah. Ya. Masuk dalam sedap jadi sedap, sedap. Hmm. kenal Allah taklah sedap yang berpanjangan oh satu nak kenal kenal antara nak kenal apa kenal Allah Taala antara dia kenal sifat dia kita tak boleh kenal hakiki zat dia dan jalan nak boleh kenal ke dia makhluk dia jalan nak kenal ke dia makhluk dia kita tak boleh kenal Allah Taala diri Allah Taala mendengar macam mana Allah Taala mendengar Allah Taala melihat tak mahu ya. Saya dah belajar macam tu dulu. Satu saya tu tak mau. Macam mana nak bagi kenal Allah? Aku ni mendengar <Suhi> Allah bagi aku mendengar. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Baru ada hubungan kita dengan Entahlah. Allah. Menengar. Allah mendengar. Allah mendengar. Allah <Suhi> mendengar. Allah Tak mahu ni. Kan? Tentuan saya tak tahu. Tentuan wali-wali kok boleh sampai. Saya belajar tak dapat dengan cara macam tu. Saya tak dapat. Tuan-tuan dapat kalau muncul lah. Allah mendengar. Tak mahu. Tak silap kita terbayang ada telinga pula. Jalan nak bagi hadir hati macam mana? Aku dengar. Allah bagi aku dengar. Allah bagi aku dengar dengan telinga. Allah subhanallah. Mustahil bertelinga pada dia. Dia mendengar bukan dengan telinga. Telinga alat. Allah tak perlu alat untuk dengar kita mendengar dengan alat Allah mendengar dengan sifat itu istilah ulama Allah mendengar dengan sifat sama dia dia melihat dengan basar dia itu kita belajar sifat dia. Allah kuasa dengan kudrat dia Allah menentu dengan iradat dia Allah tahu dengan ilmu dia kita kita tahu dengan otak kita wafi bahasa itu lah kita kuasa dengan tangan dan kaki kita dengan otot kita angkat kayu berat buat macam mana huh. Oh, kudengar aku. Oh, tu, lopak tu. Tu. Tu, enggak ah. Gua getah tebal. Kok sawit tu banyak ah. Tu, kita melihat dengan mata kita. Mendengar dengan telinga kita. Ke Allah Taala tak bahasa gitu. Tak bahasa. Allah melihat dengan sama dengan basar dia. Dia berkata-kata dengan kalam dia. Ini bahasa ulama di bahasa tu pun dipakai yang ni rumusan ni, kita belajar ni rumusan tu ni daripada Quran hadis yang tu yang kalau kita tak kena gaya faham sendiri kita pula bukan pakar dalam nak mengenal Allah Ta'ala siap silap masuk parit masuk gaung. terah duk boleh kenai pun kadang masuk gaung, kadang silap tambah tak pernah belajar langsung Baik, jadi asal saya nak sebut sifat mani, jadi sifat mani ni sifat yang memang sungguh sabit di zat Allah Taala. Macam mana sabit zat dia macam itulah sabit sifat dia. Khas sifat ni tujuh tu lah. Dan tujuh ni atas nama dia sifat mani ni saya sebutlah nama lain dia. Sifat mani nama juga sifat subuti atau istilah lain dipanggil ummahatus sifat. Dia ibu segala sifat. Kalau tak kenai sifat lain pun tak apa. Tapi tujuh ni jangan tak kenai ni sifat Allah Ta'ala. Jangan tak tahu tujuh ni sifat Allah Ta'ala. Tak kenai sifat Ar-Rahman, Al Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, Al-Salam. Tak kenai satu, tak, tak jadi masalah. Tapi jangan tak kenai yang tujuh ni. Jangan tak kenai yang tujuh ni. Tak kenai yang tujuh ni, dia akan gagal tujuh kenal hak lain daripada hak tujuh ni. Satu, tujuh ni teras dia. Ni dapat tu yang atas istilah nama lain sifatul mani dipanggil ummahatus sifat. Dia panggil ibu segala sifat. Saya nak sebut sekali lalu kenapa dia panggil ibu segala sifat? Um uh, atas susunan kita sebut kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalamat saya nak sebut mengikut sekuens yang berbeza. Sekuens ni munasabah ta'akul yang berbeza. Asal yang ni satu sekuens saya boleh sebut tapi saya nak sebut dalam bentuk ni dulu. Ni yang ni kita tengok susunan dia kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ada ulama susun bukan macam tu, dia bukan susun kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tapi dia susun apa? Hayat, ilmu, iradat, kudrat sama basar kalam ada susunnya tu susun macam ni pun dia ada munasabah dia kenapa mengapa hmm. hmm. saya nak sebut uh, macam mentuk saya sebut tadi dulu apa dia nak sebut hayat dulu hayat ilmu iradat kudrat Allah ada tak ada ada dan bila dia ada dia hidup ke mati mesti bahas itu dulu lah Hidup ke kan mati? Takkan dia mati ni, kalau dia mati dia nak buat makhluk ke mana? Ha, hayat. Ha. Ibu ah, ha? ibu ah, ha? ya. Kalau tak ada hayat, kalau ada dia pun hid, dia benda mati. Subhanallah. Tak masuk akal tu. Akal pun tak masuk, Quran pun salah. Hadis pun salah nampak tu. Sabit tentu dia hayat. Dia ada ilmu tak? Kita pun tak ada ilmu jenuh. You know? Mesti sabit ilmu tu jadi kalau saya sebut dengkas A uh, Ilmu hai, Hayat, ilmu, kudrat, irodat Mana boleh nafi Nafi satu daripada empat ni Tak ada makhluk Tak layak jadi Tuhan Tak layak jadi Tuhan Tuhan apa? Ilmu pun tak ada. Tuhan apa? Tak ada kendak Tuhan apa? Tak ada kuasa Boleh? Faham kan? Itu kata dia ibu Dia teras tak, tak ada empat ni Ternafi satu eh Ternafi makhluk Tak ada ilmu Ada makhluk Ada Ternafi kehendak Ada makhluk Allah tak ada kehendak Buat makhluk ni Tapi makhluk ni ada Macam mana boleh Apa tak berakhir ni eh? Allah tak ada ilmu Tapi dia buat makhluk Tapi dia tak ada ilmu Eh, eh, bodoh, eh. bodoh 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 ha. Allah dia buat makhluk Bagi hidup Tapi dia tak hidup Eh apa sendul Semendul tak kerti berfikir goblok. Tak kerti berfikir apa. Takkan tak faham Dan lah? teras yang mana boleh nafi Satu kalau ada orang kata palsapah. Palsapah apa? Palsapah lah betul tak betul. Bahkan dia bukan saja palsapah. Dia adalah dalil akli dan nakli. Yang tak boleh dinafi sama sekali. Itu yang saya nak sebut. Atas nama dia sifat ma'ani. Macam mana sabit zat. Macam itulah sabit sifat ni. Saya sebut orang <tuh>. empat tu dan sifat ni memang ada sungguh macam mana sabit zat Allah macam tu lah sabit ilmu ni eh, sifat ni. Ha nah, tu yang man, panggil makni tu. Dan di atas kata dia teras tak ada sifat tujuh ni menafi langsung bab ketuhanan. Allah satu dipanggil ummahatu sifat. Boleh. Saya bawa cerita makni tu. Lah. Bukan cerita dalam-dalam apa. -dalam, Saya bawa nak cerita makni tu boleh. Sifat makni tu boleh. Bagi faham makni tu. Hmm. Cuba telan hadam. Itu yang tak boleh hadam. apa? Salah aku tak boleh hadam. Hmm. Pasal ke Allah Ta'ala kita tak boleh nak belajar dengan kita memaham zat dia hakiki. Tak boleh. Baik. Itu saya sebut satu hal. Atas kita dengar, dengarlah. Cuma nak pergi maham ma'ani. Cara nak bawa sekali lalu yang sebut itu. Eh. Keedah ulama' apa dia? Supaya kita hadir hati ke orang ni. Kita nak mikir Allah hidup, Allah hidup, Allah hidup, Allah hidup. Dia nak sebut macam mana? Memang kita, kita pun sebut Allah hidup, Allah hidup. Tapi kita tak ada hubungan kita dengan Allah Ta'ala. Orang nak sedar lah. ni Bagi sedar ni. Kita ni dah hidup kan mati? Boleh ya kita hidup sendiri? Kita sedia hidup kan? Ke kekal hidup kan? Kekal hidup. Boleh hidup dengan sendiri? Mana boleh? Kena menyawa, kena oksigen, kena makan, kena minum kena ada orang lain tak boleh hidup sendirian atau muka bumi ni mesti ada ada nelayan ada tukang buat kereta ada engineer ada macam ni ada peniaga ada penanam ada petani kita tak boleh hidup seorang-seorang hidup seorang-seorang mampu kita kanjai gitu eh siapa dia nak tolong buat semua kita tangan empat tulang empat kerat yang mana boleh buat semua nak sebut apa ni bila kita hidup boleh kan kita hidup sendiri eh dah ha, yang ni keedah nak mengenalkan kita ke Tuhan apa dia aku hidup aku tak boleh hidup ni aku kan sedia hidup aku baru hidup aku hidup ni bukan mati Allah hidupkan aku ya hayu ya qayyum Allah hidupkan aku ya hayu ya qayyum aku ni ada lah ilmu ada lah kena sikit boleh aku pandai ni dah Allah bagi aku pandai alat dia dia bagi aku akal dia bagi otak boleh berfikir Alhamdulillah mujur lah dia tak bagi lembu tak jadi lembu tak jadi jadi babi yang ada akal pula tu boleh kenal dia uh, nak sebut apa ni Allah yang bagi aku ilmu aku ni la ilma lana illa ma'alam tanah. Uh, ah, baru kena Tuhan jadi kenal Tuhan tu nak kenal dia dengan sifat dia dan nak kenal sifat dia tengok apa yang ada kita. tengok apa yang ada kita. dengan ada kat kita tu sedarkan bukan, bukan hak kita amin Allah yang anugerah hak kita. Ha. Baru boleh. Baru boleh kita faham. Oh, macam tu kan. Ha. Saya masa saya, saya, dapat asuhan guru ajar ni, macam ni kan nak bagi hidup tu. Macam ni baru hati hidup ke Allah Taala. Baru istilahnya ada perasaan ketuhanan. Baru rasa keberhajatan pada Allah Taala. Allah Taala kuasa, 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 kuasa. Kita tak rasa kuasa dia. Kita tengok matahari terbit. Ya Allah, matahari makhluk makhluk tak boleh ada sendiri Allah bagi jadi matahari macam mana dia boleh berjalan bergerak tu Allah yang menggerakkan matahari untuk dia berjalan dia terbit dan dia terbenam. la ilaha illallah anda agaknya macam tengok apa yang ada di makhluk kenalilah ni makhluk Allah Allah yang bagi dia makhluk Tengok pokok ni boleh hidup hijau subur kena hujan pula Allah. Oh keluar dah bunga tengok. Oh keluar bunga. Durian keluar bunga. Manggis keluar bunga. Ni tak keluar lagi lah baru proses dia baru hujan 2 3 hari ya. tengok sikit lagi. Oh, keluar bunga manggis keluar bunga durian. Ni musim dia kan? Kasi lah hulu, ni. Kasih kelahulu hulu dengan gong serupa ya tengok serupa eh. ya eh. bukan jauh ni. 100 km je. Ha, tengok serupa tu. Siapa buat keluar tu ni? Allah yang bagi hidup Allah yang keluarkan bunga-bunga ke kayu pokok bukan benda berakai dia bukan nanti nak keluar bunga la ilaha illallah tengok makhluk kena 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 Allah Allah. Kalau tak, uy, uy, yang kalau tidak tengok ui ui dukian nak bunga ni oh hujan turun pokok subuh dia eh. eh, tak kena Tuhan dia tak kena Tuhan dia kena makhluk tapi jalan ni nak pergi ke Tuhan tu tak boleh dia akan dapat tambah pula, pula tajuk pula tengok makhluk Ui pokok ni Ya aku terpegun sungguh tengok pokok ni Hebat pokok ni Dia hebat makhluk Dia takkan hebat kepada Siapa khalid makhluk Saya sebut tu sikit lah Kaifiat dia ajar oleh Untuk tunggu para ulama kita Yang kita nak kenal orang ta'ala Wasilah dia makhluk Tengok makhluk Kenal Allah Pasal di makhluk lah Jalan untuk kita mengenal Sifat sifat kamalat bagi Allah Ta'ala sekali lalu saya sebut itu asal saya nak syarah tu nak kata apa sifat tu lemak sebab Allah kita tak boleh kenal direct ke dia atas kita belajar memang dia ni sifat kudera ilmu hayat sama wasar kalam atas nama Maani. sifat sungguh dia dia dan sungguhnya ada sifat dia tu dengan lihat di makhluk ada itu menunjukkan sebenarnya sabit sifat Allah Ta'ala di dia Bukan nak terpegun dengan makhluk Itu tugas kita belajar Kita belajar Tauhid ni supaya Dengan apa yang ada kat kita Kita boleh isbatkan Kesempurnaan pada Allah nak lah Bukan isbatkan Kesempurnaan pada kita Apatah lagi Kita yang nak cari kesempurnaan Itu ha, masalah Nak cari kuasa Nak cari kebijaksanaan ha, Nak cari pangkat Nak cari pengaruh nak cari ikutan, nak cari sembahan, nak cari oh, orang taat nak cari, ah ha, habis lah, Tak jadi makhluk ah tu. Ha, mula jadi sahabat pun kawan dia dengan tok leh tok tan, tok su. Tok leh tu iblis, tok tan tu setan, tok su tu nafsu. Hmm. Ha, tok pe, tok pe kape, tok pe, tok pe. Mana pe? Oh, kan. Tok pe, pi babai main sondoi ya. saja main-main bahasa tu sambil-sambil ya. semua tu saya nak cerah apa saya baru cerita mau ilmu ma'ani ya. tujuh sifat ni dipanggil ma'ani mana lain dia subuti nama lain dia wujudi sifat wujudiyah macam apa sifat wujud dia macam mana zat Allah Taala wujud sifat ni wujud tak leh nafi sama sekali dan dia panggil wujud dia atau apa? Sama, sama lah. Memang Allah dengar. Sifat dengar tu memang ada oleh dia. Macam mana sabit zat dia, macam itulah sabit dengar dia. Macam mana sabit dia, macam itulah sabit kuasa dia. Macam mana sabit dia, zat dia, macam itulah sabit iradat dia. Ha ini, panggil ni, panggil makni ni, ni lah panggil makni. Tidak bakok mukhalafah lillah sekian minafsi wadaniah yang tu Bukan Allah kidam Kidam ni macam mana zat dia Zat dia kidam uh, Kidam tu kidam ha, Macam mana tu Kan bukan macam tu syarahan dia Allah Wujud Wujud tu wujud zat dia Zat dia kidam Apa mana kidam Tak ada awal ha, Dia pergi situ Apa nak bakok Bakok ni Tak ada akhir ha, Syarahan dia kat situ kalau kudrat, irada, ilmu, hayat, sama wasar kalam ni Allah ni tu sabit zat Allah. Allah kuasa. Apa saya? Kuasa. Kuasa. Macam mana zat dia? Sabit zat dia? Kuasa memang dia kuasa. Zat dia memang kuasa ada di zat dia. Memang dia kuasa. Ha, dia ada kuasa. Ha, yang tu dipanggil dipanggil ma'ani. Antulah ma'ani. Atau bahasa lain antulah dipanggil subuti. Antulah dipanggil wujudi. Itulah dia panggil ummahatus sifat Ibu orang segala sifat Tak ada tu tak ada Boleh Sekali lalu tu saya nak cerita Ma'ani je ha, dan, dan dalam matan ni ha, Dia menyambilkan sebut Ma'ani ni Dengan disebut ta'luk ta ta'luk sikit Saya bagi kesimpulan tapi Saya pergi sampai rumusan Baca satu-satu tu kok jadi susah Saya nak sebut dalam bentuk Whole view Lepas tu Saya baca lagi okay. Dia ada tujuh Kudrat, iradat, ilmu, ayat, nama, basar, kalat Tujuh Bila sebut sifat mahal Atas nama kata dia sifat yang sungguh memang ada di zat Macam mana sabit zat Macam tu lah sabit sifat ni Tak boleh nafi langsung Nafi sifat mahal ni ni Menafikan hukum akal Menafikan nas Quran hadis Boleh jatuh kufur tu. Apa? Ya. Sebelum batuk kufur tu Kok nampak kasar eh? Buat bengong dulu <laughs> Macam mana dia faham Tuhan Tuhan tak ada ilmu Bengong Macam mana dia boleh faham Tuhan Tuhan ni tak hidup Bengong Buat bengong dulu ha. Itu buat bengong Buat akal Dah kata bengong Macam mana Agak-agak beriman Tak beriman orang ni tu Duduk iman nampak bengong. Ha, boleh kan? Faham kan saya sebut apa kan? Jadi, itu yang saya nak tunjukkan. Sifat kita belajar. Ini bukan sebarang sifat. Dia memang sifat yang subut dengan Quran hadith. Subut dengan akal. Akal orang kata, ya. Quran hadith pun oh, ya. Sekali lalu, kalau sebut pihak ya. Quran hadith. Dia mana dalih? Mana dalih? Kan dia tahu mana orang minta dalih? Kudrat. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Sebut sekali lalu lah. Itu pun kalau sebut di dalam mana? Di dalam qadir. Dia adalah kudrat pada Qadir ha, lah tanya itu kan nak dalil bagi dalil pun tak faham Sikit-sikit tu Iradat Yuridullahu bikumul yusur Ada yuridu Cukup lah tu kan Kudrat iradat ilmu ha, Inna alimun alimu sudur alimu bidhati sudur alim Kudrat iradat ilmu Hayat Huwal hayyul qayyum Sabi ayat sama pasal kalam wa huwa samiul basir sami basir siap kalam wa kallam Allah taklima sekali lalu ya Quran semua sudah leh semua sudah leh cuma nak faham dilalah daripada Quran tu sebut kalama macam mana boleh faham kalam kalama oh oh, hatu aku sebut lagi muntah tak Arab apa mengengkam mu tak faham lagi eh. yang tu kena ngaji Arab sikit untuk memahamkan macam mana kalama boleh faham kalam kenapa kalama yukalimu taklim tak dikatakan taklim bahkan disebut kalam yang ni istiqaq Istiqaq mesti ambil daripada siapa mustaq minhu yang asal sekali baru dapat panggil istiqaqat dia yang betul benda tu tak faham lah haji lama sikit lah weh dua tiga hari mana nak padan dengan dia tu waktu kena duduk pondok tu kalau cerita orang awam ni ngaji sambil makan kacang sambil makan si lemak tak mahu ya kena duduk pondok buat pondok tak ada beli lah tanah dekat-dekat mana kan? Hmm, apa cerita ni tak ada pun carilah jalan eh nak orang nak dia akan cari jalan kalau tak nak dia bagi alasan itu je ya yeah. Eh, kalau jatuh cinta awek dari Afrika aku cari ya. lautan api ku renangi ni. Lenggongnya pun bukan Afrika pun. Kan? Lautan api ku renangi. Hmm. Aku korbankan jiwa raga aku akan asalkan maksud aku tercapai. Ha, itu lah. Betul? Maksud kita Allah Rasul. Ni kita belajar ni jalan untuk ke Allah dan Rasul. Buat menasah sekolah, guru apa semua ni. Yang ni jalan nak sampai ke Allah dan Rasul. Jadi asal saya sebut tujuh tu sifat makni ni. Dia sifat yang sampai sungguh ke Allah Uh, itu asal kita bicara yang tu nama ma'ani umah tu sifat tu dan bila sebut tujuh sifat ma'ani ni atas kata dia memang sungguh tentulah dia akan ada peranan dia dan fungsi dia macam mana Allah sabit zat dia diri dia boleh buat sesuatu atas kita sebut sifat sifat ni adalah penamaan istilah untuk menunjukkan laluan untuk menunjukkan zat dia buat apa? Boleh faham tak? Kan? Boleh faham tak? Allah mesti tahu dengan ilmu. Betul tak? Ha? Takkan Allah Ta'ala tahu dengan zat dia? Bukan macam tu bahasa lah. Allah Ta'ala tahu dengan ilmu. Ha, sebab ada kudrat lah. Allah kuasa dengan kudrat. Allah kehendak dengan iradad. Allah tahu dengan ilmu Allah hidup dengan ayat ni istilah Allah mendengar dengan sama melihat dengan basar berkata-kata dengan kalam pasal dia sifat dia sifat hmm. cuma dia berkata-kata dengan kalam bukan berkata-kata dengan mulut kan dia mengetahui dia berkata dia mengetahui dengan ilmu bukan dia mengetahui dengan akal dan fikiran bukan dengan perasaan subhanallah dia hidup dengan hayat dia bukan hidup dengan roh kan kan apa saya dengar tu sama dia mendengar dengan sama bukan mendengar dengan telinga dia melihat dengan basar bukan melihat dengan mata kan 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 jadi kena faham apa kita nak faham Allah sabit zat sabit sifat tak sabit juzuk dan anggota tak sabit juzuk anggota pasal pemahaman ketuhanan mesti sabit la ilaha illallah ni Allah sabit ilah sabit zat dia dan sabit sifat-sifat uluhiyah dia hmm. boleh hmm. jadi asal saya nak sebut tujuh sifat mani ni dia tak kata macam mana sabit zat Allah Taala dia buat makhluk atau penamaan dia buat di zahir ni Maka sifat adalah sebagai huraian untuk menunjukkan apa zat dia buat. Yang buat alam ni siapa? Allah ke kudrat dia? Allah buat. Bukan kudrat dia buat. Tapi buat dengan kudrat. kudrat. Ha, itu kan lah. pengistilahan. Mestilah hmm. buat tu Allah. Buat Allah, mendengar buat Allah, melihat buat Allah. Itu lah zat dia mendengar. Tapi mendengar dengan sama melihat dengan basar ha atas istilah itulah maka dia nak perinci yang lagi sifat-sifat ma'ani ini pasal dia ada peranan dia ha, tu yang ada istilah ta'aluk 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 ni apa? ta'aluk ni adalah hubungan uh, yang kita nak kaitkan setelah sabitnya sifat pada Allah Ta'ala bila sifat ni sabit Sifat ni Kerja dia apa? Fungsi dia ke mana? Peranan dia ke mana? Skop dia, ruang lingkup dia ke mana? Ha, itulah dipanggil ta'aluk Orang Ta'ala kuasa Kuasa, kuasa Allah kuasa ke mana? Allah Ta'ala tentu, tentu, tentu apa? Orang Ta'ala tahu, dia tahu, tahu apa? Dia dengar, dia dengar apa? Ha? Dia lihat, dia lihat apa? Dia berkata-kata, dia berkata-kata apa? Dia memperkatakan apa? Jadi setelah sabitnya sifat, kena faham Allah Ta'ala ni bila kata dia ilah, tentulah dia boleh buat makhluk, ha, tentulah zat dia yang buat makhluk, ...atau penzahiran buat, dipanggil sifat, ha, itu yang kena kenal sifat dia, khasnya tujuh sifat yang besar ni, mana tempat taluk dia, mana tempat kerja dia, mana ruang lingkup, mana skop, mana portfolio untuk sifat ni, kita sebut ni, dia akan terhubung ke mana, ke siapa. Boleh faham saya sebut itu? Boleh? Jadi saya sebut kerajaan ni, eh? saya sebut kerajaan dulu. Kerja Malaysia Bila bagi duit, bantuan apa-apa-apa ni, kementerian apa? Kewangan. Bukan beli dan sukan. Ha, gelak tu okey. Itulah tak luk. Bila jalan raya ni, kosak ke apa-apa ni. Ni macam mana ni? Ni nak panggil kementerian apa? Kewangan. JKR. Ha, kerja raya. Kerja raya ni bila tengok ramai bodoh ni membaca tak boleh mengira tak boleh nak panggil siapa kementerian siapa kementerian pelajaran lah pendidikan eh betul ya? nak sebut apa dia mesti ada ha, dia ada takluk apa unit-unit badan-badan tertentu kan ha, mesti ada unit-unit badan tertentu biru-biru ke buah -biru. ni menteri lah kementerian-kementerian apa itu dari sudut pengurusan dunia uh, ha, nisbah kita belajar pengurusan Allah Ta'ala atau huraian ulama' sebut nak kenal apa? nak kenal sifat Allah Ta'ala Allah memang dia urus betul dia tu siapa? zat dia urus tapi dia urus dengan sifat apa? dia tahu kita dengan sifat apa? dia tahu kita dengan sifat samak dan basar Ah ha, dia tahu dengan ilmu. Ha. Dia kuasa. Ha, dia buat kita dengan kalam dia dia buat kelakar dia buat kita dengan kudrat dia iradat dia ha. boleh faham saya sebut apa kan Oh Ta'ala bagi hidup kita dengan apa dengan hayat dia tak dia bagi hidup kita dengan dengan kudrat iradat dia hidup ah ha, hidup hidup bukan hidup. Bukan hidup dia buat sesuatu tak? Ha, tiang tujuh ni, enam saja ada takluk hayat tak ada ta'aluk. Saya nak cerita satu-satu dalam kitab boleh. Tapi saya suka dalam bentuk penerangan ni. Dengoklah saya kabar, kabar apa. Kenapa ada takluk, kenapa tak ada takluk Supaya pahaman tu lebih mudah untuk dipaham. Saya baca kitab, saya terjemah Maulid Ya? Ambil baca, bukan susah. Baca je lah, bayar. Tapi nak faham tu susah. Nanti saya bentuk cerita macam tu supaya ikut follow, please follow me. Eh? Hmm. Ha. Supaya boleh faham. Dan dah faham, pasti yang faham macam mana. Saya tanya boleh cerita balik. Hmm. Ah, ha. tu saya kata, ambil perhatian. Jangan duk korek hidung, picit jerawat. Oh. Masa lain lah jerawat, korek hidung, cabut bulu hidung, lima mata buku yang tulang ah ha. lain lainlah Perhatian tu, fokus Attention please Pastikan tanya ni boleh jawab Ni saya tak peringkat tanya lagi lah kan Kalau saya duduk pondok tu tu Saya tanya seorang-seorang Kau ulang balik Kau ulang apa kat Kau saya cerita apa ni Saya cerita kelapa sawit ke apa Sifat mana ni Nama lain nama Sifat sebutiah lagi Sifat ujudiah lagi Umar tu sifat. Pasal apa panggil Umar tu sifat? Oh, bau tu cirit kau. Dengar sedap punya faham, orang pun tak faham. Hmm. Apa cerita ni? Uh, saya nak cerita tujuh tu Hayat tak ada ta'luk ta uh, Yang tu hari, tak ada ta'luk ta tu situ lah Jadi kalau orang tanya Ta'luk-ta'luk ta ni apa? Uh, ta'aluk ni kalau saya kata rumah terbakar Panggil apa? panggil kedai runcit kenapa panggil mamba ah itulah takluk namanya itulah takluk hmm. rumah terbakar panggil mamba eh? ni kalau ada orang pingsan ni buat apa panggil apa polis ha kau panggil polis ah ha? eh? Polis. oh, okey pandai cik ada ah itulah takluk pandai takluk dia tengok main bola terseluh kaki di mana? Pergi klinik. klinik. Seliuh kaki klinik. Tak maunya. Mau dikerat keratnya lagi. Di mana? Seliuh kaki. Jumpa tukang urut. Kupak. Hmm. Ni lapar tak ada apa? Nak pergi mana? Nak pergi Bukan pergi gimnasium ke? Ha? Lapar pergi gimnasium. Ya betul. Lapar pergi Lapa mana? Ha, ah, pergi kena, kena makan lah. Ha, okay. Boleh faham tak? Jangan pergi kedai kayu tu pergi hardware. Lapo pergi kedai hardware? Bukan takluk dia lah. Eh? Ha, pelajar. Pelajar apa kerja pelajar? Main game. Pelajar apa kerja main game? Ke game yang awet. Ke perlu otak kau. Itu orang nak bini bukan pelajar. Pelajar ni apa? Pelajar ni apa? Ngapai. Pelajar ni apa? Ngulang. Pelajar ni apa? Muntelaah. Pelajar ni apa? Muzakarah. Itulah pelajar. Kalau awet itu mengelamun. Itu kan tak lu kau. Pergi banyak bokok tu monyet. kena sekali. Saya ngaji tutup guru pantai sekali macam tu kan. Lah. Dia pantai macam tu kan. Lah. kita sedar. Beradaan, ha? Beradaan ha, tu, tak apa, hari yang kau kena bagi betul je pelajar muzakarah, pelajar ni mutala'ah, belajar ni ngapa? Ngulang. Enggak main. Itu main juga belajar. Main tu budak. Kalau pergi kodan tu babi. Sondoi. Ui, bahaya. Ha, paham. paham tak elok masing-masing. Uh, cari duit. Ni tu, cari duit. Cari duit bapak, mak. Bapak cari duit. Jaga anak, jaga cucu. Nak naik tone, antone. naik. Eh. Pelajar, pelajar buat cara pelajar lah. Ni TV, ni buat apa? Astro, enjoy ni apa? Hiburan. Ha, nak mengaji kan, nak hibur. Nak berhibur balik. Belah, pasal duduk sini, ni tempat mengaji. Mengaji, mutlaka, ah, mutlaka, Ha. Ngapain, ngulang, taat uh, itu, itu, kita punya takluk tu takluk pelajar nak nge, nak, nyanyi nyanyi pun jadi artis ni masuk ekonomi fantasial lo fantasial ha oh. kan dia memang fantasia fantasia ada mana tahu hmm. tu saya bos sia tu sial lo ke sial sia sia fantasia lo apa tak hmm. tahu kerja sia-sia syarah gitu sana. Fantasia ni sia-sia. Oh, betul. Fantasi aja. Fantasi, fantasi ya. Ha, akademi hayalan. Hayal oh jadi gini hebat, oh menyanyi. Ha ha ha. Bengong. Tak ada matlamat hidup. Oh. Nak cerita apa ni? Saya nak cerita apa ni? Takluk. Saya cerita tak takluk. Boleh, boleh faham. Tak apa ni? Ha, jadi, khas kita nak paham ke Allah Ta'ala, kudrat. Allah Ta'ala kuasa, kuasa apa? Kuasa bagi dia pandai. Subhanallah. Itu istilahnya. Kudrat, iradat, takluk pada mungkinat. Ha, apa yang ada luar? Jadi, istilah yang diberi dalam kitab kita ada bahasa takluk, bila sebut mani ini. Dan dia sebut tempat takluk. Kudrat, iradat, takluk pada mungkinat. Lepas tu dia sebut Ilmu takluk tiga tempat Dia sebut Ada wajib mustahil harus Kita sebut Hayat tak ada takluk Wal hayat la tata'alaku bisyaih sama basar sama basar takluk pada maujudat ambil eh, istilah tu saya baru sebut saya tak syarah bagi ha, sama basar takluk pada maujud kalam kalam takluk macam ilmu kalam ilmu sama tempat takluk apa dia kalam takluk dengan tempat takluk ilmu apa dia dia takluk pada wajibat jaizat mustahilat dia sebut tiang kalam tiada berhuruf tiada bersuara itu satu huraian dan ia berkait, berkait dengan segala yang ada kaitan jadi kalau perhatian satu satu tu kita tengok dia punya terjemah yang ada tu kudrat iradat terjemah tu kuasa kena kudrat iradat keduanya bertaluk berkait dengan sekalian mungkin ambil je bahasa tu kudrat iradat mungkin. ada bak nanti saya kita akan urai tu ini ambil bahasa yang eh, elok ilmu uh, berkait dengan sekalian yang wajib dan yang harus dan yang mustahil hayat tiada berkait dengan sesuatu sama basar uh, berkait dengan sekalian maujud kalam Uh, kalau orang taklah tak berhuruf suara saja khas dia bagi kata kunci situ supaya jangan faham ada sifat makhluk itu ya hmm, berkait, berkait dengan segala yang kaitan dengan ilmu maksudnya ilmu berkait dengan wajib mustahil harus kalam pun wajib mustahil harus ok saya sebut sekali lalu istilah ambil faham bahasa apa ada mungkinat ada wajibat ada mustahilat ada jaizat ada maujudat lima istilah. Tahu. Bagi fahamlah elok lima. Kau banyak awal lima ke kan 50? Ha, lima. Satu, mungkin. Seerti dengan mungkin jaiz. Mungkin ni bahasa Melayu pun panggil mungkin. Apa benda mungkin? Mungkin ni sesuatu yang boleh jadi ada dan tiada. Bahasa lain mungkin apa? Makhluk. Makhluk adalah mungkin Allah Allah bukan mungkin Allah wajib Sekutu dengan Allah tu itu mustahil ha, Mungkin makhluk Bahasa lain mungkin Jaiz Jaiz ni kalau bahasa kita terjemah Apa? Jaiz Harus Mungkin Mungkin lah Ni mungkin duk-munduk Mungkin tak boleh hilang munduk Mungkin tak duduk sentiasa di pondok tak pindah-pindah melainkan duduk di pondok. Mungkin tak? Mungkin. Atau panggil mungkin. Mungkin. Apa selain mungkin harus boleh boleh jadi belajar di sini, boleh jadi belajar di tempat lain, boleh jadi terus belajar di sini, boleh jadi duduk 3 hari kat sini lepas belajar di tempat lain. Apa tu? Jaiz. Apa tu? Mungkin. Atau panggil mungkin. Mungkin. Jadi kudrat iradat Tahu tak luk, ni? Boleh Allah Ta'ala bagi hujan lagi? Boleh? Mungkin. Ha, nanti yang kudrat kudrat tu tak ada itu. Boleh tak? Ha? Ni pondok tak ada lagi. Tidak penuh pondok. Sawit tu pun jadi pondok semua. Seribu pondok ada macam mana? Boleh jadi? Mungkin. Hmm. Ni kita tengok masjid kita kosong, tak ada ikon. Itu ada ikon. Boleh tak? Ha? Mungkin. Hmm. Saya cerita mungkin dia. Ya. Jadi tak jadi lain pasal. Ya. Tengok apa ni? Kapet. Kapet pun buruk ya. Pijak esok tenggelam kapet. Mana? Mungkin. Hmm. Mungkin. Apa cerita ni? Nak cerita mungkin no Mungkin. Jadi kudrat iradat takluk pada mungkin. Itu ha, yang khas belajar. Nanti apa? Kodok kodar. Ni sebab Allah memang mungkin dia boleh buat apa saja dia nak buat pada makhluk. Soal. Dia dah tentu belum apa dia nak buat? Dah. tu ada ke benda yang berlaku ni bukan dengan ketentuan dia? Tak. Ha, khas nak tutup mungkin tu apa dia? Kodok kodok. Tak mana tutupkan kodok, -kodok. mungkin ni. Tak akan ada yang berlaku mereka mesti dalam Allah dah tentu. Kita tapi kita tak tahu apa dia tentu. Untuk apa? Ha, kena mengaji lah suku apa dia. Yang prinsip dia, yang mana orang taklah suruh, yang kena buat. Yang mana dia larang, tinggal. Prinsip dia tu. Jadi apa kita, kita tak tahu. Tapi prinsip dia, mesti taat, jauhkan masyarakat. Waktu kalau kena bercana, kena nikmat ke, mesti belajar pandang dia. Siapa? Semua datang daripada dia nikmat pun daripada dia bala pun daripada dia semua dapat nikmat syukur dapat bala sabar ada huraian dia tu pasal apa ni ta'luq kudrat iradat boleh faham saya sebut saya lalu tu kudrat iradat kemudian ilmu ilmu Allah Ta'ala dia tahu apa tak ada perkara dia tak tahu lah ha. taklah, tak tahu perkara tak, perkara tak ada perkara dia tahu makhluk dia tahu tak semua makhluk dalam ilmu dia Yang telah, yang sedang, yang akan Orang taklah tahu tak dirinya dia. dia tahu tak apa yang tak sepatutnya pada dia Ha, tu yang Dia tahu diri dia Wajibat dia. Apa yang tak layak oleh dia Anak, isteri, sekutu jasa seumpama, semisil, sebanding Apa yang tak layak oleh dia, dia Yang tu pun dia tahu Maksudnya dia yang cerita kepada Yang tu ialah tak layak oleh dia, dia. Jadi dia tahu wajib, masuk wajib dia tahu zat dia, dia tahu sifat dia, apa perbuatan dia, apa dia nak buat, apa dia nak tentu, apa yang nak tahu semua dia boleh cerita. apa Dia boleh cerita siapa dia, itulah wajibat Dia boleh cerita apa tak sepatutnya dia, dia mustahilat dan dia boleh cerita makhluk yang dia buat dalam syurga, luar syurga, akan datang kubur dalam apa? Sebelum kiamat, sebelum lepas kiamat ni di bumi, di langit. Oi, oh, alam malaikat, alam jin, alam sebut alam haiwan, alam tu, tubuhan, oh, semua ni boleh cerita. Siapa? Ilmu dia mencakupi wajib mustahil harus. Wajibat tu zat Allah sifat Allah. Mustahilat ni sekutu yang Allah hmm. Taala, yang tak layak pada Allah Taala. Tu mustahilat. Jaizat makhluk. Jadi tak ada apa nisbah ilmu yang tertinggal daripada Allah Taala. Ha, yang tu istilah dia sebut... Ilmu ta'ala... Tanduk ta dengan... Wajibat... Jaizat... Mustahilat... Ha, boleh? Faham? Jadi wajibat apa? Yang wajib... Tak dikatakan wajib... Melainkan... Zat dan... Sifat... Oh, lah. Mustahilat apa? Lawan bagi wajibat... Apa dia contoh? Ada anak... Ada isteri... Ada sekutu... Subhanallah... Itu mustahil... Mungkinan apa? jaizat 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 apa makhluk ada hidup mati syurga jin makhluk au oh. alam barzah alam akhirat alam dunia alam syahadah alam zuriat alam roh semua tak ada benda yang dalam hati dua hati zahir batin semua dalam ilmu dia tak ada apa yang tersembunyi atau tak satu la yakhfa minhu syai. tak ada tersembunyi daripada Allah Taala walaupun sebesar zarrah semua dalam ilmu ni. Ha, tu taluk ta ilmu. Taluk ta ilmu. Lepas tu sama basar pula. Sama basar taluk ta apa? Maujudat. Ambil istilah maujudat pula. Maujudat ni daripada maujud. Terjemah maujud ada. Allah dengar dan lihat apa? Semua apa yang ada. Semua ni dengar. Warna ada. Bentuk ada. Bau ada. Rasa ada. Allah lihat rasa. Allah telah lihat manis masam pahit. Allah bau manis masam pahit. Allah. Allah dengar manis masam pahit. Apa yang ada semua takluk sama nama Allah. Allah ada? Allah dengar Allah. Allah lihat, Allah lihat Allah. Masa Allah ada. Boleh faham saya cakap apa? Ha. Dia lihat zat dia. Dia lihat, dia dengar zat dia. Ha. Dia lihat dan dengar semua apa yang ada. Dia dengar kita. Dia dengar rupa kita Apa yang ada semua takluk sama dan masal Mungkin kita kalau bawa-bawa dengar pelik tu Allah Allah dengar warna Allah lihat suara Pelik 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 Tak pelik Kena steam Allah dengar apa? Warna, Warna warna Allah Ta'ala dengar dengar bukan makna dengan telinga pada Allah Ta'ala dengar bukan makna dengan telinga Allah melihat bukan dengan mata bila Allah Ta'ala bukan melihat dengan mata dia lihat apa? dia lihat apa yang ada bunyi ada ke tak ada? Allah lihat tak bunyi? ya ha. cahaya benda ada benda tak ada? Cahaya ni ada tak ada. Allah telah dengar nak cahaya. Kenapa pula dia dengar cahaya bukan dengar ni dengar suara ke? Allah bukan macam makhluk dengar suara. Allah dengar. Apa? Dia dengar apa yang semua yang ada, dia dengar apa yang ada semua dia dengar. Apa yang ada semua dia dengar, apa yang ada semua dia, ada, semua dia lihat. Ha, yang tu kepala otak nak ubah. Beri faham tu faham mesti faham ketuhanan Jangan faham makhluk Kita kalau dengar dengar apa Dengar gelombang Itu pun mengikut frekuensi Kita punya telinga boleh terima Kita tak boleh dengar semua bercakap Kita tak boleh dengar Kelulut bagi isyarat hmm. Kita tak boleh dengar bunyi Gelombang telefon Selkom, DJ apa tak boleh Nak dengar tu kena ada alat lain Telinga kita hanya ada frekuensi yang tertentu, kita tak boleh dengar malaikat sembang kita tak boleh dengar jim cakap kalau boleh dengar semua macam mana gila ujulah tak boleh dengar semua Allah dengar semua dia dengar apa dia dengar apa ha, sekalian yang ada, saya nak terus jawab tu, bahasa Arab apa panggil sekalian yang ada ha, semua maujudat semua dia dengar Wu tu bila faham macam tu? Wu Allah Taala dengar dia macam tu. Hebatnya Allah Taala mendengar. Kita buat style upi-upi -up sikit. Hebatnya Allah Taala semua dia dengar. Apa yang ada dia dengar. Cahaya pun dia dengar. Betul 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 betul. betul. Saya punya style macam tu eh? Sorry nampak kebudak-budakan sikit eh. Kebudak-budakan mu lantaklah janji kau. Jangan kau tak faham kau sepak lagi. Eh ni doa aja serius dia macam orang tua tapi bengap tak faham, -faham tak jadi biar macam pupin tapi faham ha, kita buat kartun esok kan contoh apa kartun apa islamic media contoh kan ha, belajar tauhid macam tu buat kartun macam pupin tu tapi belajar tauhid eh, cahaya ni Allah Taala Allah Taala ni dengar tau ya ke boleh ke orang dengar dengan cahaya cahaya ada tak ada dalam kitab mata murah ini oh. as-sam'u wal basaru al-muta'aliqani bi-jami'il mawjudati sama mendengar dan melihat Allah Ta'ala bertakluk dengan sekalian yang ada cahaya ada tak ada Allah dengar cahaya warna ada tak ada ada Allah Ta'ala dengar warna oh lah baru perasan hari ni Alhamdulillah Alhamdulillah. Tu le orang suruh belajar tak mau belajar, orang suruh mengaji tak mau mengaji. Oh lah... kita buat kartu pimpin macam tu kan. Nanti pimpin pun kita panggil kita dakwah dia sikit suruh dia buat kartu Islamik sikit. Ha? Hmm. Betul mai mai hak sing tu. apa goran tu sembang ni? Tak adalah Untuk sembang ni Kita diorang belajar Tauhid ni tauhid apa itu tauhid dalam tu ada dakwah orang kafir ha, apa cerita ni gunakan media untuk dakwah ni ni saya buat bentuk macam tu lah kan tujuan saya lah yang saya nak faham kan apa dia mahu judat tu kita tak bisa belajar orang pelik Allah dengar cahaya Allah lihat bunyi ha, masalah dia ada tak ada setiap yang ada orang oh, tak ada lihat satu kita tak pelik dengar Allah dengar apa yang dalam hati kita dengar dalam hati ada suara ke? Oh dengar suara hati dia Allah tak perlu syarat suara hati lah Apa saja yang ada semua ni dengar Quran sebut isyarat Wallahu alim Alim eh? Alimun bizati sudur Apa yang zati sudur ni Semua ni tu nah, Kalau sebut Quran satu hal Tak lalu Quran tu lagi nak faham satu hal Ini ulama' dah buat kesimpulan Saya boleh syarah tapi saya kot ngangar eh? Uh, ambil dulu awak faham. Maksudnya kita faham ni, kita faham satu formulasi semua nak faham sifat Allah kita dah lalu tujuh dah. Kalau kita buat rumus apa? Kudrat iradat taluk dengan mungkinan. Jaizat. Lagi okay? basar taluk dengan maujudat. Ilmu dan kalam taluk dengan wajibat, jaizat, mustahilat. Apa kaitan ilmu dengan kalam ni? Apa orang tak tahu semua dia boleh memperkatakan dia. Ilmu mesti kalam mesti berkaitan dengan ilmu. Allah dia boleh berkata, dia boleh memperkatakan apa? Dia boleh memperkatakan tentang diri dia. Dia boleh memperkatakan apa tak layak oleh dia ni? Dia boleh memperkatakan apa saja yang dia sebut pada makhluk, dulu kini selamanya. Ah, ha, satu, ilmu Allah dan kalam dia tempat takluk dia sama. Macam mana ilmu Allah Ta'ala wajib mustahil harus dia tahu. Macam itulah Allah Ta'ala boleh memperkatakan perkara wajib dan mustahil mana yang harus. Perkara wajib maksudnya Allah Ta'ala boleh memperkatakan zat dia, sifat dia. Tapi ada benda yang dia tak cerita, tak cerita lah. Tapi di sebah dia nak boleh cerita, dia boleh cerita. Dia boleh memperkatakan benda mustahil. Dia kata, apa? Apa yang tak layak ada dia, dia boleh sebut. Sebab siapa? Sebab dia tahu benda yang mustahilat. Dan dia boleh cerita makhluk. Dulu, kira, apa, kini, selamanya. Sebelum Nabi Adam, apa yang berlaku? Dialog malaikat, jin, apa, semua dia tahu. Yang alam ni ke alam barzau, semua dia tahu. siapa? Dia, ilmu dia mencakupi ja'izat. Tentulah kalam dia pun, dia boleh menceritakan dan memperkatakan benda yang ja'izat. Hmm. Kita belajar takluk. Jadi, Pagi ni kita belajar apa? Belajar sifat ma'ani Sifat wujudi. Kita ada dengan salbi. Salbi menafi perkara tak layak. Ma'ani ni macam mana sabit zat macam tu lah sabit ma'ani. Sabit ma'ani. Dan dia ada tujuh. Satu je tak ada ta'aluk. Yang enam lagi ada ta'aluk. Kudrat iradat satu geng. Sama basar satu geng. Ilmu kalam satu geng. Geng kita mana? Tempat takluk dia sama. Kudrat iradat ta'aluk pada mungkin. Sama pasal takluk pada mawujud. Ilmu dan kalam takluk pada wajib mustahil harus. Cuma wajibat, mustahilat, jaizat, mungkinat. Itu plural dia. Mawujud single, singular dia. Takkan singular pun tak faham. Yang ini buat pasal itu. Single lagi ke? Single. Ke plural? Ke plural? <laughs> single Single ha, single. single lagi Single Single faham Bahasa Arab panggil apa single Mufrad Plural apa? bang Jama plural Bahasa Inggeris tasniah plural One book okay. Two Books Two tu plural ke singular? plural ha, bahasa orang putih bodoh bahasa plural singular Arab mufrad tasniah jamak tasniah dan jamak adalah plural dalam bahasa Inggeris mufrad adalah single ha, saja kita main singular plural pelajar Arab sami-sami je tu wajibat jaizat mustahilat maujudat yang tu dia plural yang muannas oh, lah plural muannas ni dia ada plural yang muzakkar dia ada plural yang taksir. Oh, apa benda tu? Bahasa Inggeris tak ada. Bahasa Arab ada. Banyak orang jumpa. InsyaAllah. Itu je pelajaran hari ni. Boleh tangkap? Boleh. Ha, yang tu lah hampa nak kena muzakarah. Dengar tu sambil-sambil main panah oh, tu. Tu jahizat tu dia. Hmm. Wajib ke kena? Try. ya. Ha? Wajib tak kena? Mungkin. Kena juga. Tetap mungkin. Bukan wajib. Tetap mungkin. Bukan wajib. Tapi mesti wajib muafakat dengan ilmu Allah Ta'ala dan Yerul Allah Ta'ala. Oh tu best tu. Apa, praktik ilmu Tauhid dengan sembah hari-hari. Memang tujuan kita hari-hari nak -hari lah dapat tawhid. Nanya. Ini sembah, tahu mana-mana. Tengok aku jadi pemanah antarabangsa esok. Panjang-angan. Tulul amal. Sipat mazmubah. Mampu itu saja keren itu ya tak jadi apa oh bagilah dapat jadi ahli tauhid Okey. insyaAllah sambungan kita summa sabu sifatin tu sama sifatan ma'nawiyatan tu sama sifatan eh hey, tak kena tu sama sifatin ini sifatan ya tu sama sifatin maknawiatan betul-betul eh? ya wahiyah sifatin maknanya. bukan sifatan sifatin bukan sifatan ha, ada silap tulisan tu macam mana boleh tahu lagi eh, lama sikit ha, jumpa nanti situ. sambung nanti hari ni kita Sabtu minggu kedua ada jadual kita tak lah. hmm. kita Sembilan setengah saat lagi Ini sama malam lah Zohor uh, kita ada dua sesi ni Zohor hmm, tak ada lah Malam insyaAllah Sambung sifat ma'nawiyah InsyaAllah Ada soal? Hmm Allah kuasa untuk buat kiamat esok hari Pandang pada sebut kuasa Mesti kena faham ta'aluk ni Kuasa kudrat Kudrat mesti ta'aluk benda yang mungkin Kiamat Memang hak Allah Ta'ala nak buat kiamat atau tidak betul? Dah tentu belum kiamat tak kiamat Dah tentu belum Kiamat ada alamat kiamat mesti ke ada alamat kiamat Allah yang tentukan mesti ada alamat kiamat nas yang dah sabit mesti ada alamat kiamat ada istilah alamat kecil ada alamat besar alamat besar dah ada belum belum apa alamat besar mula-mula sekali matahari ha, itu nak mapuh lah tu Imam Mahdi dulu Antara sepuluh tu sebagai ulama sebut Ialah Zuhurul Mahdi Dajjah yang muda lagi Mahdi dulu Tengok gaya-gaya Mahdi ni Memang de <tell> dekat lah Dekat-dekat pun dulu pun orang terdekat lah 100 tahun tak jadi depan lagi eh, Apa nak sebut Imam Mahdi dulu Bila Imam Mahdi pun tak ada lagi Kiamat tak esok Nisbah layak Layak tak dia nak buat kiamat esok Layak tapi kiamat dah esok ok nak bagi tahu nak nak maklum dengan apa tu atas soalan kata boleh tak orang taklah buat kiamat esok ni kuasa dia boleh buat apa dia boleh buat kun fayakun, kun pasal tu mungkinan, tapi kena faham dari satu sudut lagi buat ketuhanan ni dia ada fakta-fakta dan ketentuan-ketentuan yang telah dimaklum kepada kita yang kita wajib beriman dengan benda ghaib ni datang daripada Nabi SAW Rasulullah takkan dusta sama sekali takkan berlaku kiamat melainkan dengan alamat kiamat dan antara alamat kiamat itu ada alamat besar antaranya Zuhur Mahdi soal mungkin tak kiamat esok esok mungkin tak kiamat esok mustahil kenapa mustahil pula kan orang ta'ala kuasa ya kita tak menafikan kuasa orang ta'ala tapi kuasa orang ta'ala tak takluk dengan benda-benda mustahil okay? mustahil tak dia mungkin janji hmm Allah mungkin janji lah Mustahil lah Jadi Kiamat dah esok Bersih apa Dia dah janji Tak akan berlaku kiamat Melainkan Ada tanda-tanda ada Dan tanda tanda ni Tanda besar Sepuluh tanda besar Antaranya Zuhur Mahdi Dajjah dah belum Dah turun belum Dah ada Dajjah belum? belum Belum Kiamat dah esok Kiamat dah esok Nak bertaruh Main judi pula belum. lagi nak jadi haram jadah pula main judi kiamat dah esok mustahil bukan harus ke harus tu ku asal tapi jadi mustahil pasal yang tiba dengan janji Allah Ta'ala yang tu yang dia ada pelajaran lain kena mengaji jangan mengaji bodoh-bodoh ya. apa dia ada dipanggil ada mustahil mustahil li ghairi kalau sekarang kita ada benda mustahil dengan sebab benda lain Bukan dia zati mustahil Tapi mustahil yang gairi Mustahil aridi, mustahil yang mendatang Pasal apa mustahil? Pasal memang dah janji tak akan berlaku perkara itu hmm. Jadi nisbah Allah Ta'ala nak buat kiamat Boleh je buat kiamat esok Soal, presiden sama Boleh atau tak Allah Ta'ala buat Nabi Muhammad seorang lagi? Atau boleh tak Allah Ta'ala lantik Rasul Melayu Untuk selamatkan bangsa Melayu yang sedang berpecah gila macam ni nak tunggu pilihan raya je ni Sekurut sikit Angka Covid tu Pilihan raya lah ni Janjinya gitu Perlu tak? boleh tak orang ta'ala bangkitkan Rasul Melayu Selamatkan bangsa Melayu hmm Agak-agak jadi tak? Kenapa? Bukan, bukan harus ke? Kuasa Allah ikut dia oh, Dia nak nantik ramai Melayu tak Melayu Macam tu ke? Jawab macam tu ke? Bengap jawab macam tu Pasal apa? Nabi ni penutup penutup nabi dan rasul. Khatimul khatamul anbiya wal mursalin. Tak ada dah nabi selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi baru lantik tak ada. Tak ada dah nabi Melayu. Ada oleh hukum bunuh. Tapi jangan lagi bunuh. Tu kerajaan yang kena bunuh. Kerajaan tak boleh bunuh, tukar kerajaan tu, ambil kerajaan lain. kerajaan mengap. Kerajaan tak faham syarak. Okey. Boleh faham ni sebab apa? itu apa bro? Boleh ada nabi dari pahlawan Nabi Muhammad? Ha. benda yang mustahil walaupun kuasa Allah Taala pada asal dia, Tapi bila yang tu dah janji, dah mandatory datang nabi, nabi jadi gitu. Boleh faham. Ha, saya jawab soalan tu nisbah bagi jadi kiamatlah. Soal pula, ke Allah Taala bila dia kuasa dia ikut dia dia nak naik ke nak turun ke dia nak duduk di arah ke nak duduk dekat kita ke nak duduk luar arah ke nak duduk ke langit dunia ke nak turun nak naik ke nak pergi mari ke ikut dia ha, macam tu ke Oi, itu orang yang siapa itu orang yang wahbi itu Hmm. itu huraian mengikut zahir nah. soal gini pula kalau dia Tuhan perlukah dia pergi mari untuk buat sesuatu Perlukah dia turun untuk buat satu turun naik? Kalau dia Tuhan, perlukah dia untuk duduk di arah? Okey, kalau itu bolehkah oh, Allah Taala duduk di arah? Subhanallah. Mungkinkah dia duduk di arah? Subhanallah. Mungkinkah dia naik turun? Dia tak perlu arah, dia tak perlu naik turun, dia tak perlu pergi dan datang. Yang tu bukan istilah dia. Ikut Allah Ta'ala lah. Dah dia buat langit ni dia naik turun. kan kalau itu bagi satu soalan tambahan ke dia. Kalau dia kata ikut Allah Taala dia nak naik nak turun dia nak duduk di arah kan? Buka boleh lah macam ni. Allah dia buat isteri seorang layak untuk dia. Isteri-isteri Tuhan lah. Takkan isteri kita. Isteri Tuhan dia buat satu isteri yang layak kan dia boleh tak? Eh, takkan kot. Eh, dia kuasa eh. Dua. Tak mungkin. Ah, ha, tu tak mungkin. Kenapa mu kata mustahil? Bagi dia hujah tu bagi dia cerdik itu kalau dia cerdik itu cerdik yang satu lagi kat dia mustahil dia duduk di arah keedah okay, ngaji ni keedah berkelahing orang kawan dia dari barah kan lajak kan di atas faham ni tu Allah boleh buat arah Allah boleh duduk di arah Allah bolehlah buat isteri untuk dia buat isteri Eh, ni lah ajak ni. Okey, hang terlajak tak? isteri agak boleh tapi arah boleh kenapa hang kata isteri tak boleh isteri, arah boleh arah bukan makhluk isteri juga makhluk ke hmm oh betul ya kalau hang kata arah boleh Allah Taala buat arah dia boleh ikut dia dia duduk dia arah ikut dia dia nak buat bini dia eh kalau dah bini anak betul dah dia duduk di arah tak ada duduk tu dia dia berhajat, dia perlu. Eh, dia duduk tapi tak perlu. Oh tu dia bini dia kan perlu, dia bini ya. Hmm. Ya. Lah. Orang macam tu kena lajak macam tu lah. Tak betul cara berfikir tu. Jadi yang tu ada disiplin akli yang perlu diselesaikan. pasal yang tu yang kalau dia hujah dengan Quran pun, Quran tu kena bagi selesai. Tak boleh dengan satu ayat. Lah. Yang tu ada disiplin lah. Sekali lalu saya sebut lah jawapan tu rasanya. Uh, nak menunjukkan bahasa bahasanya memahamkan Allah Taala buat kiamat esok Allah Taala ikut dia nak naik turun nak pergi mari ikut dia nak duduk di arah ke tak duduk di arah ya kan bagi satu lagi ikut dia kalau gitu nak bagi isteri atau beranak ikut dia nak bagi dia mati kami kazir kami, kami lepas dia bagi makhluk semua binasa macam mana dia binasakan dengan diri dia sekali habis semua apa pun tak ada haruh kan ya, tu dia kuasa dia buat gitu. Kepuluh hatamu. Bodoh bengap tu mana langsung. Ha, nah, dia Orang macam tu pergi lajak dia fikir tu. Dia lajak. Tengok dia jawab tu ni. Pagi dia cerit je. Dua jam pun dua jam saya bangun dia. Sekali lalu gitu kata saya jawab soalan. Mustahil dia tu kata Subhanallah. Lain. Bismillahirrahmanirrahim. ورحمتك كما نورت الأرض ومن رشمسك أبدا برحمتك يا أرحم الرحمن وارزقنا فهم النبيين وحوز المرسلين وإلهم الملائكة المقربين وسلم تسليما على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله اللهم صل أفضل صلاة على أسد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على معلوماتك ومدائل كلماتك كل ذكرك ذاكرون وغفل عنك وإنك الغافلون اللهم <سؤال> صل أفضل صلاة على أسد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك وميدان كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك وميدان كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون